يا من له عطايا كبار، سلاك بجاه النبي المختار خير الخيار. انظر إلينا وقرب للبعيد المزار يا دندنا. يسار منزل به الأنس كله هو الصفا والمسار، طنى بخيامه به المختار سيد نزار، له نور مشرق على الآفاق ظاهر جهار. يا باخت من جاه قاصد للزيارة وزار، يا باخت من طاف هاتيك المشاهد ودار. يا باخت من كان للمختار ضيفا وجار. قل له تلك المنازل جاركم خير جار، يهناكم المجد الارفع والهنا والفخار. الله قد خاصكم بأحمد خيار الخيار، أشرف نبيله مدد في كل للأكوان السار. يا باخت من لا ذبه أو في حماه استجار، قد فاض سره على أهل البار وأهل البحار. لولاهم الله خلق للخلق جنة ونار، لولاه ما قام في الدنيا صلاح وعمار. ولا رأيت الحياة خصب سحوبه الغزار. يا رب الأرباب يا من له عطايا كبار، سلاك بجاه النبي المختار خير الخيار. انظر إلينا وقرب للبعيد المزار يا دندنا. يسار منزل به الأنس كله هو الصفا والمسار، طنى بخيامه به المختار سيد نزار، له نور مشرق
نورك على الآفاق ظاهر جهار، يا باخت من جاه قاصد للزيارة وزار، يا باخت من طاف هاتيك المشاهد ودار، يا باخت من كان للمختار ضيفا وجار، قل له تلك المنازل جاركم خير جار، يهناكم المجد الارفع والهنا والفخار، الله قد خاصكم بأحمد خيار الخيار، أشرف نبيله مدد في كل للأكوان السار، يا باخت من لا ذبه أو في حماه استجار، قد فاض سره على أهل البار وأهل البحار، لولاهم الله خلق للخلق جنة ونار، لولاه ما قام في الدنيا صلاح وعمار، ولا رأيت الحياة خصب سحوبه الغيزة. قال الإمام الحبيب عبد الله بن الحداد في كتابه رسالة المعاونة المظاهرة المؤازرة للراغبين من المؤمنين في سلوك طريق الآخرة، إلى أن قال رضي الله عنه ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. واعلم أن محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم واعلم أن أصل المحبة المعرفة وثمرتها المشاهدة. Ketahuilah bahwasanya dasar cinta kepada Allah adalah kenal kepada Allah. Buah daripada rasa cinta al-musyahadah, yakni menyaksikan kebesaran Allah. Wa adna darajatiha an yakuna hubballah ta'ala, an yakuna hubbullahi ta'ala huwal ghalibu ala qalbik. Yang paling rendah pada darjat cinta kepada Allah adalah rasa cinta kepada Allah lebih menguasai hati kita. Wa mahaqqus sidqi fi dzalika alla أن لا تجيب أحب الخلق إليك إذا دعاك إلى ما يكون سخط الله في فعله كالمعاصي أو في تركه كالطاعات.
tanda kesungguhan, kejujuran, cinta kepada Allah adalah kamu tidak merespon, kamu tidak menjawab sesiapa sahaja daripada makhluk yang kamu cintai bila mengajakmu kepada satu perbuatan yang menyebabkan Allah murka kepada kamu, baik perbuatan itu melakukan maksiat atau perbuatan itu meninggalkan taat. Wa a'la darajatiha an la yasira fi qalbika hubbun li ghairillahi albattah. Dan darjat tertinggi kecintaan kepada Allah, tidak ada dalam hati kamu kecintaan pada selain Allah Subhanahu wa taala. Wa hadza azizun wa dawamuhu a'azzu minhu. Yang demikian ini jarang, sukar, dan menjaganya untuk berterusan lebih sukar. Wa inda dawamihi tatmahillul bashariyatu bil kulliyah. Dengan istiqamah berterusan mencintai Allah lebih daripada segala-galanya, berterusan dalam keadaan sedemikian akan menjadi lemah dan hilang nilai-nilai kemanusiaan secara jasad, yakni hidup dalam keadaan menyaksikan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Wa anhu yansha al-istighraq. Daripada keadaan ini seseorang akan berada dalam istighraq. Istighraq yakni berada dalam keadaan memberikan fokus kepada Allah dengan hati, dengan jiwa, dengan ruh, dengan akal fikiran, sehingga tidak melihat kepada sesuatu kecuali melihat keagungannya Allah Subhanahu wa taala. Alladzi la yabqa ma'ahu syu'urun bil wujudi wa ahlihi bihal. Sehingga dengan istighraq tadi dia tidak lagi melihat dirinya itu melihat adanya sesuatu yang bernilai di hadapannya dan tidak berganjak daripada fokusnya kepada keagungan Allah Subhanahu wa taala. Ini makna yang diterjemahkan ini amat sukar dan amat sulit sebab ini menyentuh kepada dzauqiyat. Apakah itu? Berbicara tentang aslul mahabbah, yakni orang mendakwa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Apakah yang menyebabkan orang itu boleh cinta kepada Allah? Apakah yang boleh melahirkan dan membangkitkan seseorang itu cinta pada Allah? Apakah yang boleh menjadikan seseorang itu rasa cinta kepada Allah? Puncanya untuk orang dapat mengatakan merasai cinta kepada Allah adalah al-ma'rifah billah, kenalnya kepada Allah. Kenalnya kepada Allah sebagai Tuhan, kenalnya kepada Allah sebagai pencipta alam, kenalnya kepada Allah yang memberi kepada dia nikmat, yang memberi kepada dia nafas, yang memberi kepada dia segala-galanya dalam bentuk ihsan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenalnya kepada Allah bukan hanya sekedar nama, kenalnya kepada Allah bukan hanya sebutan, tapi kenalnya kepada Allah penghayatan di dalam hati akan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Ini ma'rifah kepada Allah. Apa tandanya kalau orang itu ma'rifah kepada Allah? Tandanya tidak melihat sesuatu kecuali melihat keajaiban, keagungan, keperkasaan,
kekuatan Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga tidak ada yang agung di matanya selain daripada Allah, walaupun berhadapan dengan orang-orang besar di dunia. Sehingga tidak ada yang lebih perkasa, lebih daripada Allah, walaupun melihat beberapa orang yang mendakwa dirinya kuat. Dan tidak ada yang bernilai di sisinya, melainkan apa yang ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Perkara yang gaib, pahala, syurga, neraka, timbangan, sirat, apa saja yang dikhabarkan oleh Allah seakan-akan ia nyata di hadapannya, sehingga masuk dalam golongan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kamu menyembah Allah seakan-akan kamu melihatnya. Bila kamu tidak melihatnya, ketahuilah Allah melihat kamu. Itu samaratu al-mahabbah al-musyahadah. Darjat orang yang dia mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala yang paling rendah adalah hati ini dikuasai rasa cinta kepada Allah lebih daripada segalanya. Thalathu man kunna fihi wajada halawatal iman an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. 3 golongan orang yang akan mendapatkan manisnya iman. Yang pertama, hendaklah Allah dan Rasulnya lebih ia cintai, lebih daripada selain Allah dan Rasulnya. Yang kedua, tidak mencintai seseorang kecuali kerana Allah Subhanahu wa ta'ala, yakni persaudaraan. Yang ketiga, tidak suka kembali kepada kekufuran, seperti ia tidak mahu dicampakkan ke dalam api. Hada tanda-tanda orang akan mendapatkan manisnya iman. Apa itu? Allah dan Rasulnya lebih dicintai kepada selainnya, lebih daripada harta, lebih daripada masa kita, lebih daripada keluarga, lebih daripada nyawa kita sendiri. Hadza darjat mahabbah kepada Allah yang paling rendah. Tandanya kalau seseorang itu ada kecintaan kepada Allah dengan darjat yang paling rendah. Tadi Al-Haddad mengatakan untuk kita dapat cinta kepada Allah adalah kenal pada Allah. Bila kita kenal kepada Allah, buahnya musyahadah, menyaksikan keagungan Allah pada apa saja yang dilihat oleh mata, didengar oleh telinga, dikesan oleh tangan. Hanya dilihat keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang gaib akan menjadi nampak jelas apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga, yang paling rendah daripada darjat cinta kepada Allah, berdasarkan dengan makrifahnya orang itu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tandanya yang paling rendah, hati ini dikuasai oleh cinta kepada Allah lebih daripada segala-galanya, sehingga dia tidak mengedepankan syahwatnya berbandingkan taatnya kepada Allah. Sehingga bila diajak oleh hawa nafsu berbuat maksiat, dia ingat, saya cinta kepada Allah, Allah tak suka kepada saya berbuat maksiat. Hawa nafsu kata buat maksiat, Allah kata jangan buat maksiat. Bila kita cinta kepada Allah, rasa cinta itu lebih menguasai, sehingga kita lebih menginginkan apa yang Allah mahukan berbandingkan kepada hawa nafsu mahukan. Faham tak? Ini yang paling rendah, yaitu hati dikuasai oleh rasa cinta kepada Allah, sehingga lebih mengedepankan taat kepada Allah berbandingkan taat kepada hawa nafsu. Yang paling tinggi sekali pada darjat cinta kepada Allah
dan ini sangat jarang dan sukar, yaitu tidak ada dalam hati seseorang yang cinta kepada Allah melainkan hanya kecintaan kepada Allah. Tak ada lagi dalam hatinya la cinta kepada dunia, wala cinta kepada syahwat, wala cinta kepada kursi, wala cinta kepada duit. Kata Al-Haddad, wa hadza azizun, yang macam ni sukar. Allah di zamannya sudah mengatakan sukar, tak tahu macam zaman kita sekarang ini. Ya Allah. Fitnah akhir zaman adalah banyak menyentuh tentang masalah harta, masalah kecintaan kepada dunia. Hubbud dunya rasu kulli khati'ah, cinta dunia pangkal kepada segala kesalahan. Wa'lam anna mahabbatallahi wa'lam anna mahabbata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sa'ir anbiya'illahi wa malaikatihi wa ibadihi salihin wa ma yu'inu ala ta'atihi kullu dhalika min mahabbatihi ta'ala. Dan ketahuilah bahwa mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mencintai para nabi, mencintai para malaikat, mencintai hamba-hamba Allah yang saleh, dan mencintai apa saja yang membawa kita berbuat taat kepada Allah, maka semua itu bahagian daripada cinta kepada Allah Ta'ala. yakni tidak timbul mana lebih dicintai, Allah ke atau Rasulnya. Mana lebih dicintai, cinta orang saleh ke atau cinta kepada Allah? Mana lebih dicintai, cinta ketaatan ke atau cinta kepada Allah? Mana lebih dicintai, cinta kepada malaikat ke apa cinta kepada Allah? Soalannya sudah salah. Macam mana salah? Cinta kepada Allah itu cabangnya cinta kepada Rasul, cinta kepada malaikat, cinta kepada orang-orang saleh, cinta kepada ketaatan. Sebab para malaikat, para nabi, orang-orang yang saleh, perbuatan-perbuatan, amalan-amalan yang saleh, kalau dilakukan oleh seseorang, itu tandanya orang itu cinta kepada Allah. Jadi tidak boleh dipisahkan antara cinta kepada Allah dengan cinta kepada Rasulnya, karena yang asal adalah cinta kepada Allah. Selainnya itu cabang daripada rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab yang demikian kita nampak dalam hadis Nabi Muhammad SAW, ahibbullah lima yadhukum bihi min ni'amih, cintailah Allah karena Allah memberi nikmat kepada kamu. Wa ahibbuni lihubbillah, cintailah aku karena cintamu pada Allah. Wa ahibbu ahla baiti lihubbi, cintailah ahli keluarga aku karena cintamu pada aku. Demikian sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Berbicara tentang hadis ini merujuk kepada asal cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu tandanya cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulnya. Wa ahibbuni lihubbillah, cintailah aku, yakni Rasulullah, karena cintamu pada Allah. Tak sempurna cinta kepada Allah kalau tak cinta kepada Rasulullah. Wa ahibbu ahla baiti, cintailah ahli keluarga aku karena cintamu pada aku, yakni pada Rasulullah. Jadi cintanya kepada Allah cabangnya cinta kepada Rasul, cabangnya cinta kepada ahli bait, cinta kepada para sahabat, cinta kepada para aulia, cinta kepada orang-orang yang saleh. Kesemua itu cabang daripada kecintaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walihada kata Imam Syafi'i mengatakan, uhibbu salihina walastu minhum la'alli bihim anala syafa'ah, saya cinta kepada orang-orang yang saleh walaupun saya bukan golongan daripada mereka. La'alli bihim anala syafa'ah, moga-moga saya dengan cinta kepada orang saleh dapat syafaat. Imam Syafi'i memberikan hujjah
Kenapa cinta kepada orang saleh? Supaya dapat syafaat. Kalau begitu orang saleh dapat memberikan syafaat, ya, orang saleh dapat memberikan syafaat. Walihada dalam kata-katanya beliau mengatakan tentang kecintaan kepada orang yang saleh, karena cinta kepada orang saleh, cinta kepada kebaikan yang Allah beri kepada orang saleh, cinta kepada kedudukan yang Allah beri kepada orang yang saleh, cinta kepada kemuliaan yang Allah kasih kepada orang yang saleh. Sehingga cinta kepada orang saleh itu adalah karena orang saleh itu diberi sesuatu yang kita perlu cinta, karena itu pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Qala sallallahu alaihi wasallam, ahibbullah lima yadhukum bihi min ni'ami wa ahibbuni bihubbillah wa ahibbu ahla baiti bihubbi. Wa qala alaihi salatu wassalam anillahi wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutazawirina fiyya wal mutabadhilina fiyya. Baginda Rasulullah bersabda, meriwayatkan daripada Allah, yakni hadits qudsi, wajib mendapat cinta aku bagi mereka yang saling mencintai kerana aku, duduk bersama kerana aku, saling ziarah menziarahi kerana aku, dan saling membantu, saling memberi, saling menolong kerana aku. Ya subhanallah, sehingga hubungan kita sesama kita, bila kita saling membantu, saling menziarahi, saling mengasihi, saling duduk bersama dalam kebaikan, bila kesemua itu dilakukan kerana Allah, maka dia termasuk daripada orang yang dikasihi dan dicintai oleh Allah. Dia cinta kepada orang berziarah, dia suka kepada orang yang mencintai dirinya kerana Allah Subhanahu wa taala. Dia hanya ada kaitan dengan manusia, macam mana dapat kasih sayang daripada Allah? Karena perbuatan itu disenangi oleh Allah, maka dia dapat cinta daripada Allah Subhanahu wa taala. Walil mahabbati shadiqati alamatun. Bagi cinta yang sebenar-benarnya ada beberapa tanda. Tidak sempurna cinta tanpa dibuktikan. Cinta bukan hanya kata-kata. Cinta bukan hanya ungkapan. Cinta bukan hanya sebutan. Tapi cinta ini rasa di dalam hati yang terungkap melalui perbuatan, yang ada tanda-tanda perbuatan orang yang cinta. Apakah tanda orang yang cinta kepada Allah Subhanahu wa taala? Yang pertama, atau kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajalluha wa alaha kamalul mutaba'ati lirrasul sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa akhlaqihi. Qala Allah Ta'ala, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Tanda orang yang cinta, yang sungguh-sungguh cinta kepada Nabi, tandanya adalah, dan ini tanda yang tertinggi, adalah kesempurnaan di dalam mengikuti dan meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam perkataannya, dalam perbuatannya, Allah berfirman, dalam akhlaknya, Allah berfirman, katakan wahai Rasulullah Muhammad, maksudnya, katakan wahai Rasulullah Muhammad, kalau kamu cinta kepada Allah, kalau kamu mendakwa cinta kepada Allah, maka ikutilah aku, yakni Rasulullah, Allah akan cinta kamu. Ada mengenai tanda orang yang cinta kepada Nabi. Apa tandanya? Dan itu tanda yang tertinggi sekali, kesempurnaan dalam mengikuti Nabi. Mengikuti Nabi dalam hal apa? Dalam perkataannya. Kalau berkata seperti Nabi berkata,
Nabi berkata jujur, dia berkata jujur. Nabi suka menghibur, dia suka menghibur. Nabi tak suka menyakiti orang dengan kata-katanya, dia tak menyakiti orang dengan kata-katanya. Nabi tak pernah angkat suara, dia tak angkat suara. Nabi tak pernah menengking, dia tak menengking. Nabi tak pernah memaki, dia pun tak mau memaki. Mengikuti Nabi dalam perkataannya. Nabi suka berdakwah, dia pun suka berdakwah. Nabi suka menggunakan lisannya dalam berzikir, maka dia pun banyak berzikir. Walhasil, mengikuti Nabi pada perkataannya, juga pada perbuatannya. Nabi makan guna tangan kanan, dia guna tangan kanan. Nabi mengucapkan bismillah, kita bismillah. Minum dengan tangan kanan, minum dengan kanan. Nabi minum dalam keadaan duduk, dia minum duduk. Nabi tidur berbaring dengan bahagian samping kanan badan, dia akan ikut yang sama. Apa saja yang Nabi buat, maka dia berusaha untuk meneladani. Nabi salat qabliyah ba'diyah, dia buat salat qabliyah ba'diyah. Nabi berpuasa hari Senin dan Khamis, dia berpuasa hari Senin dan Khamis. Ya, mengikut kepada apa yang Nabi buatlah. Walaupun di dalam mengikuti Nabi ini, bila orang nak mengikut secara keseluruhan, maka tiada siapa yang mampu. Karena amalan Nabi terlalu mulia, terlalu besar, terlalu berat untuk diikuti oleh semua, atau diikuti semuanya. Akan tetapi, paling tidak amalan-amalan keseharian yang boleh kita lakukan dengan meneladani Rasulullah, maka hendaklah kita ambil peluang sebagai tanda cinta kita kepada Nabi. Kalau tidak, maka ianya akan jadi kata-kata yang kosong atau hanya dakwahan tanpa ada hakikat dan realitinya. Jangan sampai nanti kita mendakwa cinta Nabi, cinta Rasul, tipu. Cinta Nabi, cinta Rasul, kata-katanya dusta. Cinta Nabi, cinta Rasul, dia mengumpat. Cinta Nabi, cinta Rasul, dia memaki orang. Macam mana cinta kepada Nabi? Kata-katanya tidak seperti Nabi, perbuatannya tidak seperti Nabi. Ta'sil ilaha wa anta tudhiru hubbahu. Adakah kamu nak menampakkan dengan kata-kata cinta kepada Allah, namun kamu bermaksiat? In hadha fil qiyas la badi'u in kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kalau cinta kamu itu betul, maka kamu pasti akan taat, akan ikut. Sesungguhnya orang yang mencintai akan ikut kepada yang dicintai. Maka kita perlu untuk mencari kejujuran cinta kita kepada Nabi melalui ikutnya kita kepada Nabi. Kalau tidak, dia akan menjadi dakwahan saja dan tak ada realitinya. Wa bihasbil mahabbati lillahi takunul mutaba'atu li habibillahi. In kathiran fa kathir wa in qalilan fa qalil wallahu ala ma naqulu wakil. Jadi cukuplah untuk membuktikan cinta kepada Allah dengan mengikuti kekasihnya Allah, yaitu Rasulullah. Kalau mengikutinya banyak, maka cintanya kepada Allah banyak. Kalau mengikut Nabi itu sikit, maka cintanya pun juga kepada Allah sikit.
bergantung kepada diri kita sendiri yang mendakwa cinta kepada Allah, sejauh mana ikut Nabi. Kalau kita banyak ikut Nabi, berarti cinta kita kepada Allah banyak. Kalau ikutnya kepada Nabi sikit, berarti cintanya kepada Allah pun juga sikit. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan kita orang yang mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan mengenali Allah dengan sebaik-baik pengenalan. Dan mudah-mudahan Allah zahirkan pada makrifah kita pada Allah dengan al-musyahadah, melihat keagungan Allah pada segala ciptaannya. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala anugerahkan kepada kita dalam hati dan jiwa kita rasa cinta kepada Allah yang menguasai hati dan jiwa kita, sehingga dapat cenderung kepada ketaatan, istiqamah melakukan kebaikan, dan diberi kekuatan untuk mengalahkan hawa nafsu yang membawa kepada kemaksiatan. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala tingkatkan nilai cinta kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga rasa cinta itu menyatu dengan hati dan sanubari, sehingga kita hidup di lautan cinta Allah Subhanahu wa ta'ala dan dianugerahkan selalu kebersamaan dengan Allah di setiap saat, di setiap masa, di setiap keadaan, di waktu pagi dan petang serta malam, dalam suka dan duka, dalam keadaan berdiri, berduduk dan juga berbaring, dan juga dalam keadaan apapun juga dianugerahkan oleh Allah kebersamaan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala di setiap keadaan. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala anugerahkan kepada kita cinta kepada Rasulnya, dan cinta kepada para aulianya, cinta kepada para malaikatnya, dan cinta kepada kebaikan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga kita dapat merasai manisnya cinta bersama dengan orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala campakkan di dalam hati kita kesungguhan, ketulusan dalam cinta kepada Allah dan juga Rasulnya, dan Allah berikan hidayah dan bimbingan kepada kita untuk meneladani Rasulullah sebagai tanda cinta kepada Allah dalam perkataan, dalam perbuatan, dalam akhlak, dalam niat, dan dalam segala keadaan, sehingga kita dianugerahkan oleh Allah kebersamaan bersama dengan Rasulullah, dengan akhlak baginda Rasulullah, sehingga tergolong daripada golongan orang-orang aqrabukum minni manzilan yaumal qiyamah ahasinukum akhlaqa. Orang yang paling hampir dengan aku nanti di hari kiamat adalah orang yang paling baik akhlaknya. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala bimbing kita kepada akhlak yang baik dan melakukan akhlak yang baik, dan Allah jauhkan kita daripada akhlak yang tidak baik. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala ridha kepada kita di dunia dan juga di akhirat. Amin Allahumma amin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad taqabbal minna innaka sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا خذ يمينا عن سبيل الظالمين واتق الله تعالى عن مقال الملحدين. الإله الحق رب العرش رب العالمين هو رب